pukul 7 pagi di Whittington Bungalow Bukit Fraser Hill. Hari ini hari Isnin pukul 7 pagi 19/11. Tengok dekat luar berkabus. Hey. Hai. Kita masuk tengok rumah. Tengok tobah. Minum. Ini the hall. So ada bilik, 4 bilik sampai hujung. Ini upstairs. Ada 4 bilik besar. Sini ada 4 bilik lagi. Ini bilik number 4, bilik tobah. Kita masuk bilik. Hello. Assalamualaikum. Look who's sleeping.